Salam semua. Malam ni di Awesome TV pukul 9.30 akan ditayangkan sebuah telefilm yang bertajuk Walimatul Taurus. Tajuknya membayangkan sebuah kisah perkahwinan, tapi ini road trip. Road trip sebuah perkahwinan yang mungkin tak jadi. So kita tengok trailer ni dulu. Itu dia. Kalau tengok daripada gaya apa, trailer tu adalah sikit macam filem senario yang terkini tu, pasal rombongan kahwinan juga, yang mana di tengah-tengah tu terjadi apa, rompakan. Tapi yang ni lain sikit lah. Tapi dia berkongsi premis yang sama, iaitu premis road trip dan tema kahwinan lah. Walimatul Taurus ni mengisahkan tentang Syah yang nekat mahu kahwin lari bersama Mira. Apabila Mira telah dipaksa berkahwin oleh bapanya, Pak Kasim, Syah telah merancang dan melarikan Mira ketika majlis akad nikah yang hampir berlangsung. Syah telah dikejar oleh geng penarik kereta kerana kereta yang dipinjam daripada rakannya sudah 4 bulan tak dibayar. Dalam masa yang sama, abang dan kakak ipar Mira turut mengejar mereka. Semasa dalam perjalanan, Syah dan Mira telah berkenalan dan menumpangkan maklimah yang melambatkan perjalanan mereka. Saya rasa premis ni, kalau pengarah Aziz Osman, dia pernah dua kali buat satu lagi drama Gila-gila Pengantin Remaja, juga pasal kahwin lari juga. Dia orang nak pergi ke Siam, nak kahwin ke macam tu lah. Tapi nak kahwin dari perkahwinan asal, rancangan asal mereka. Dan ada sikit pasal biasanya yang senario tu, senario reunion tu lain sikit lah cerita ni. Tapi ini ialah premis Walimatul Taurus yang diarahkan oleh Hisham Shahlin, dengan barisan pelakon seperti Luqman Hafiz, Isha Ariana, Nina Fazurina. Nina Fazurina ni geng-geng puteri dulu. Samsul Gau-Gau pun geng-geng senario dulu. Dia dulu apa, Sinaran Pasport, lepas tu dia join recurring cast sitcom senario. Kazim No, Sheikh Ali Tayuddin Bakar, Kismah Johar, Zazu Maulana, Saiful Gas, Suryani Haji Osman, para pelakon yang membintangi telefilm. Jadi kalau korang apa tak ada rancangan apa-apa malam ni, dan nak spend hujung minggu dengan quality time sambil layang telefilm, boleh tonton Walimatul Taurus malam ni 9.30 di Awesome TV. Okey, kita jumpa lagi dalam telefilm yang lain. Sekian.